Saya tidak ada musuh dalam parti. Itu kunci utama kemenangan saya. Itu kata Ahli Dewan Undangan Negeri Adun, Pengkalan Kubur dari Barisan Nasional, Bat Razim Madil, yang menyifatkannya elemen paling penting selain sokongan luar jangkaan yang menyumbang kepada kemenangannya. Jelas Mat Razi paling penting kini ialah untuk berkhidmat kepada semua warga Pengkalan Kubur tanpa mengira parti. Dalam parti kita tidak ada musuh. Kita tidak ada musuh, itu yang kunci utama. Jadi saya melihat sokongan yang di luar jangkaan. Jadi itu signal awal bahawa saya perlu dekatkan kepada semua masyarakat tanpa mengira parti. Mereka yang patut ditolong, insyaAllah kita tolong. Kita mohon bantuan dengan pihak kementerian, pihak persekutuan untuk membangunkan Pengkalan Kubur ini, insyaAllah. Dalam pada itu, Mat Razi berkata antara perkara awal yang akan dilakukan adalah membantu penduduk di kawasan itu. Jelasnya bantuan diteruskan mengikut perancangan bekas adun Pengkalan Kubur oleh Rahim Datuk Nur Zahidi Omar yang meninggal dunia pada 20 Ogos lepas.